Hai, hari ni kita akan unboxing GoPro Hero 8 Black. Okay, nak share dengan korang, GoPro ni adalah GoPro first aku. Video ni juga adalah video unboxing first aku. Aku baru nak belajar macam ni nak unboxing. Aku tengok tutorial dia, set up apa semua, ada bunga bagai penyedi gitu. Saja nak try. Ni aku pre-order last week, so baru sampai. Okay, first words yang baik. Sebelum kita buka, kita unbox, kita tengok dia punya luaran dulu. Okay, dia beritahu apa yang kita dapat. Kat dalam ni ada kamera, ada bateri, mount, screw, mount dengan kabel. Okay, kat sini dia tulis micro SD card required, so separately. Korang kena beli asing Dekat sini dia bagi tahu feature dia sikit. Okay, sekejap nak fokus juga. 12 megapixel, 4K, 60 fps dengan 240 fps. So kita ada slow mo, 8 kali slow mo. Okay, betul HyperSmooth. Ni yang paling penting. Ni HyperSmooth 2.0 Stabilisation. Hebat. Okay, TimeWarp. So 1080 live streaming. So dia live burst. So foto bla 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 bla. Korang boleh tengok sini. Dia punya voice dia cakap lagi better lah, kata je. So ni touchscreen. So kat sini nampak tak tu? Blur 33 feet 10 meter Kau jangan lebih daripada ni. Hancur GoPro ni nanti. Beli 1.8k tu masa. Tapi kalau kaya boleh je. Selam ada dalam lagi. Okay, melalui pula. Okay, ada GPS. Alright. Sorry, aku punya kamera ni kena setting sikit. Dia fokus kat mana, fokus kat mana. Okay, next. Kita buka. Alhamdulillah. Tapi wish. Pisau baik. Oh shit. Oops, sorry, tercarut. Tak nampak ada lubang ni, tarik je. Gitu. Okay guys. Tada. Okay, ni kat dalam dia. Okay, first boleh buka dulu. Okay. Inilah yang tadi. Boleh tutup. Boleh buka. Dia dah tak macam version sebelum ni. Ni lagi better aku rasa. Boleh tengok. Sekejap, fokus sekejap. Okay, sorry. Kena manually focus. Ni bukan DSLR. Tak maaf guys. Sangat-sangat cantik. Sangat-sangat cantik guys. Woo. Okay. Stiker ni aku tak nak buka lagi. Sekejap lagi aku buka. Jangan marah Tak dulu kat sini. Tengok dah kena buat menu kan. So ni boleh cabut ni. Okay. Right. Ni tak ada apa pun. Ni katanya nak bagi dia apa, straight je for packaging purpose. Tak boleh nak buka. Sudah. Nak gaduh dia ni. Itu. A few inches later. Hantar kau lah. Tapi dia say remove. Dia tulis remove ni. Nampak? Aku tak perhati betul lagi tak boleh remove ni. Kan kau buat lebih-lebih kan patah kan. Ni mana? 6.5 hours later.
2 jam pai buat benda ni saja. Oh, berpusing-pusing tangan. Apa ada dalam kotak ni? Key kosong. Apa hal kosong ni? Apa hal kosong ni? Oh, maybe untuk tarik purpose. Okay, kat sini. Mount. Dia ada kabel. Ada bateri. Buku manual. Oh, ada lagi. Ada lagi kotak dia sampai macam ni, pai. Apa tu? Ni kita buat tadi. Tak pandang kan, tak nampak kan. Terus je tarik. Okay, ni boleh je cabut. Sorry tergoyang. Ni boleh je cabut ni. Macam cabut ni. Tomorrow. Akhirnya guys, dapat kat cabut guys. Alhamdulillah. Apa balik lah. Cabut nak tahu apa je. Jadi nak boxing balik. Aku suka unbox lepas tu boxing balik. Okay, kat sini dia beritahu GoPro Plus. Unlimited cloud storage of your GoPro footage. Tak tahulah ni monthly berapa. Ni app. Bagi tahu download apps. Pasang. Cabut. Berbateri, memory card, SD card. Okay, benda SD card So okay, stiker. Aku nak tampal kat kereta. Korang dapat stiker. Buku manual. Sini kamera, bateri, kabel, mount dekat helmet boleh, dekat kereta boleh, tapi dia curve tau. Mana-mana boleh. Ni pun. Okay. Ni tak digunakan, tak diperlukan. Screw. Sword with sharpness too. Look, that zombie's got one too. What? Out of bread, what do? I'm low on hearts, this is my due.